Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fatah wa bika nasta'in. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'du. Alhamdulillah. Sebenarnya kitab saya dah keluar yang saya janjikan. Ini jilid pertama baru dalam pengajian hadis kita. Kita ada 6,000 hadis sebenarnya dalam kitab ni. Dan saya baru keluar jilid pertama ni. Midrajul Fawatih nama kitab ni. Saya namakan dia Syarah Mishkat. Dalam bab pertama ni, dalam jilid pertama baru ada 280 hadis. Dalam 500 lebih muka surat, 600 lah. Sekali dengan Faris apa semua 600. Saya rancang dalam 10 jilid. Jadi tahun ni akan keluar baru 4 jilid eh. Dan syarah dalam bahasa Melayu lah. Saya syarah sekali, saya hadis, saya terjemah dan macam mana yang saya mengajar tu lah. Saya syarah, tapi taklah macam mengajar ada banyak contoh-contoh lagi. Jadi saya telah siapkan lah dalam kitab ni. Jilid pertama, baru semalam baru dihantar jilid pertama. Jadi nanti kalau siapa nak dapatkan bolehlah apa tu melalui siapa-siapa di sini. Dan cuma saya bawa jugalah dalam nuskah, beberapa nuskah saya bawa lah. Adalah dalam beberapa puluh nuskah saya bawa. Kalau siapa nak dapatkan pagi ni lepas kuliah pun boleh. Di segi harganya RM80. RM80 harganya. Tapi untuk masjid-masjid yang saya mengajar, saya potong RM10 lagi lah. Saya bagi RM70. Kertas dia saya buat kertas cantik cuma, dan saya bukan buat kertas, saya buat jenis style kita Arab sikit. Itu kalau tulisan Arabnya lah, tulisan Melayunya sini. Saya buat dua muka, jilid pertama baru. Kitab ni macam kita Arab lah. Kalau tuan-tuan pegang bukan kitab lah tuan-tuan, bukan buku lah. Tuan-tuan akan tengok macam kitab ni. Saya siapkan. Saya, kalau dia, kalau kita beli kitab-kitab Arab tu, yang saya beli kitab-kitab Arab tu 20 tahun pun, dia punya kulit cantik lagi lah. Dia tak berubah sebab tulisan emas semua sekali. Dan telah saya pun nak kumpulkan dana di madrasah saya kat Kelantan yang saya buka. Walaupun saya di Kuala Lumpur, saya mengajar di Kuala Lumpur, saya dah buka madrasah saya di Kelantan, bahagian pengajian alimah semua wanita saja, bahagian pengajian dalam 7 tahun. Kos dia 7 tahun lah. Dan sekarang di tahun kelima, pelajar pertama di tahun kelima. Baru ada 5 kelas, ada dalam 80 lebih pelajar lah. Dan saya dah bincang apa semua, bahawa 20% daripada hasil jualan tu akan disalurkan pada madrasah. Saya tulis itu juga 20%. Jadi tuan-tuan menderma lalulah 20% tu terus ke madrasah. Jadi daripada jualan dia 20% terus ke madrasah. 20% untuk saya pungut untuk saya buat dana lah. Sebab kita ada ustaz dalam 8 orang dah ustaz pengajar. Jadi mudah je dalam bahasa dia, saya buat sangat mudah. Cuma nanti kalau tuan-tuan beli, kita akan baca balik tuan-tuan beli di muka surat 1 hingga muka surat 70 tu ialah ilmu, saya masukkan juga ilmu mustalah hadis. Jadi kalau ilmu mustalah hadis tu susah nak difaham dengan belajar. Kalau belajar pun susah juga nak faham. Jadi kadang-kadang orang baca dia nampak susah, dia kata oh kitab ni susah lah tak boleh baca. Sebab saya beritahu dalam mukadimah Mishkat dia panggil. Mukadimah ini mengandungi perbahasan ilmiah berkenaan ilmu mustalah hadis. Perbahasan ini menggunakan istilah-istilah Arab yang lebih sesuai untuk pembacaan ilmiah bagi mereka yang mempunyai latar belakang pengajian Arab. Para pembaca yang tidak mempunyai latar belakang pengajian Arab disyorkan terus untuk memulakan pembacaan terus daripada bab adab-adab belajar hadis. Adab-adab belajar hadis, teruslah. Saya buat separate selalu dah.
Ini mukaddimah Mishkat dan adab-adab belajar hadis. Di situ mudahlah. Ha, macam mana nak faham. Kalau tidak, kalau baca muka surat 1 hingga 90 ni, 70 ni, dia pening kepala. Sebab orang saya mengajar pun, ada satu tempat tu, dia minta juga mengajar. Dia minta saya mengajar ilmu mustalah hadis. Dia kata, dah pernah belajar ke? Dia kata, penatlah dengan sekejap-sekejap dulu. Satu buku yang mudah. Lepas tu saya mengajar dalam 2-3 muka surat. Dia kata, ustaz, biarlah orang tak faham apa. So, saya hentikan, saya masuk terus bab adab-adab belajar hadis. Ah, yang ni mudahlah. Dalam bahasa yang mudah. Dan saya buat form pun, form 13. Dia besar sikit. Mudah nak tengok. Saya ingat nak buat jawi. Tetapi kan ramai tak boleh baca jawi. So, saya melayukan. Sebenarnya kitab ni, ilmiah ni dalam tulisan jawi. Ataupun tulisan Arab. Arab, tapi tak apa. Ni kitab yang pertama lah. Dah jilid. Boleh? Nanti untuk siapa dapatkan, kaum ibu ke dapatkan, bolehlah tulis nama dan sebagainya. Mudah saya bawa nanti. Cuma saya bawa jugalah nuskah, dalam beberapa puluh nuskah saya bawa. Untuk siapa nak dapatkan lepas pengajian ni boleh. Nah, kita berada di muka surat yang kita berada pada bab yang kedua. Dalam ni ada 7 bab semuanya. Dia ada 2 kitab, 5 bab. Kitabul Iman dengan Kitabul Ilm. Kita masih lagi dalam Kitabul Iman dalam bab pertama, iaitu kita masuk bab dosa-dosa besar. Jadi Kitabul Iman, dia ada 5 hadis, lepas tu kita masuk dosa-dosa besar. Kita berada di bab dosa-dosa besar. Kita dah masuk bawah ni, bab dosa-dosa besar. Jadi hadis ni kita baca bab lagi, bab dosa-dosa besar. Dalam bab ni ada beberapa hadis. Mendurhaka ibu bapa dan bersumpah dusta. Tajuk dia. Setiap hadis saya tulis tajuk dia. Mendurhaka ibu bapa dan bersumpah dusta. Tidak lagi ah ya, bab tu mendurhaka ibu bapa dan bersumpah dusta. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam al-kaba'iru al-ishraku billah wal 'uququ walidain wa qatlu nafs allati wa qatlu nafs wal yaminu al-ghumus. Rawahu Bukhari. Wa fi riwayatin Ibn Anas radhiyallahu anhu وَشَهَادَةُ الزُّورِ بَدَلُ الْيَمِينِ الْغُمُسِ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma telah meriwayatkan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, dosa-dosa besar itu ialah mensyirikkan Allah, mendurhakai kedua ibu bapa, membunuh jiwa dan bersumpah dusta. 4. Jadi telah kita bincangkan di dalam bab dosa ni, telah kita definisikan apa itu dosa-dosa besar dan manakah dosa-dosa kecil, dan juga alamat-alamat dalam bab ni adalah alamat-alamat munafik, tanda-tanda kemunafikan. Jadi tanda-tanda munafik tadi kita dah bahagikan dahulu bahawa munafik ini terbahagi kepada 2, munafik i'tiqadi dan munafik amali. Telah kita jelaskan dalam definisi pertama di dalam bab ini. Dan iaitu dan munafik i'tiqadi ialah munafik yang berada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu munafik ini dia berada di hujung neraka kerana mereka itu ialah orang-orang kafir. Munafik ni juga ialah orang-orang yang kafir, dan munafik i'tiqadi dia panggil. Maknanya luar Islam, dalam hati dia, luar dalam hati dia kafir. Dan itu kita panggil dia munafik i'tiqadi, dan dia adalah kafir sebenarnya. Dan hakikatnya ialah munafik i'tiqadi ni dia berada di dalam neraka. Dia berada di dalam neraka lebih jauh daripada neraka orang kafir. Bagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah Nisa ayat 145. Dalam bab ni dulu kita tak cerita, so saya terang-terang belakang. Itu innal munafiki
fi darki asfali minan nar wa lam tajidu lahum nasira. Sesungguhnya munafik itu berada di hujung tingkatan terbawah sekali daripada lapisan-lapisan neraka. Maknanya lapisan neraka, maknanya neraka orang kafir, neraka munafik. Itu munafik yang i'tiqadilah. Tapi Huzaifah radhiyallahu anhu nanti dalam akhir bab ini mengatakan di zaman kita hanya ada Islam, tu zaman selepas sahab, selepas Rasulullah lah, ada Islam dan ada kafir saja, munafik tak ada. Maksudnya munafik i'tiqadi itu tak ada, dia kata. Cuma adanya tanda-tanda munafik, iaitu munafik amali, iaitu di dalam hatinya Islam, cuma amalannya munafik. Itu kita tidak panggil munafik yang mana berada di dalam neraka yang paling hujung. Kadang-kadang orang salah faham, munafik ni masuk neraka bawah pada orang kafir lagi tau. Itu munafik i'tiqadi. Munafik tu kita bahagikan dua, munafik amali serta munafik i'tiqadi. Munafik i'tiqadi itulah yang kita kata dia kafir. Kalau kita ni munafik amali lah dia panggil. Kalau kita semua ni munafik amali lah, bagi orang-orang yang melanggari perintah tadi, munafik di zaman kita lah maksudnya, munafik amali. Kecuali kita menjumpai dalil-dalil yang jelas yang menunjukkan dia tu munafik i'tiqadi. Kalau tidak, semua dihukumkan oleh ulama ialah munafik amali, yakni tetap Islam cuma berdosa dan itulah dia panggil munafik amali di segi praktikalnya. Maksudnya kita tak boleh katalah munafik amali itu dia di hujung neraka, tak boleh. Itu munafik i'tiqadi saja. Telah kita jelaskan dahulu. Jadi di sini ialah dan dosa-dosa besar. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam penerangan. Saya suruh bagi penerangan dalam hadis saya, iaitu penerangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut 4 dosa dalam hadis ini. Mensyarikatkan Allah telah dijelaskan. Maknanya saya dah jelaskan sebelum ni, mensyarikatkan Allah di dalam hadis pertama telah dijelaskan. Sekarang diterangkan mengenai mendurhakai kedua ibu bapa. Allah Subhanahu wa taala mengurniakan segala-gala dan Allah Ta'ala gunakan ibu bapa sebagai sebab menyalurkan apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran nama ibu bapa selepas namanya. Anishkurli wali walidaik. Surah Luqman ayat 14. Dalam dengan yang demikian bersyukurlah kamu kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu, dan ingatlah kepada aku jua tempat kembali untuk menerima balasan. Lalu dalam terjemahan saya ambil terjemahan yang dibuat oleh Mufti Kelantan tu, iaitu Mufti Muhammad Nur tu, arwah Mufti Kelantan. Sekarang dia bagi terjemahan untuk Jakim tu, yang tu dia dalam ambil terjemahan tu yang dipakailah terjemahan tu. Jadi kita wajib menghargai dua ibu bapa. Jadi wajib kita menghargai dua ibu bapa. Maknanya ibu bapa kita mendurhakai kepada kedua ibu bapa. Dan dulu telah jelaskan di dalam hadis pertama dahulu. Dalam hadis pertama iaitu hadis Jibril, di antara salah satu alamat kiamat ialah Nabi kata antali da'amatu rabbataha, iaitu ibu melahirkan tuannya. Ibu melahirkan tuannya. Antali da'amatu rabbataha, Nabi kata ibu melahirkan tuannya. Di situ terdapat 3 tafsir yang telah saya jelaskan. Makna pertama ialah anak-anak mendurhakai ibu bapa. Itu maksudnya ibu melahirkan tuannya, ibu bapa tadi ibulah. Ibu melahirkan anaknya, kedua ibu bapa tadilah asbab lahirnya seorang anak tadi. Jadi ibu melahirkan tuannya. Maknanya seorang merdeka hamba tadi melahirkan tuannya. Jadi tuan maksudnya ialah zaman pendurhakaan. Zaman pendurhakaan iaitu anak-anak bermuamalah dengan ibu bapa sepertilah orang gaji, sepertilah seorang hamba. Macam buat mak tu dia macam hamba, tapi taklah sampai begitu sekarang. Tapi ada orang buat tu macamlah orang gaji,
mak dia tu macam orang gaji dia. Nah, itu tandanya, iaitu anak-anak melahirkan, anak-anak melahirkan, ibu melahirkan tuannya. Itu maksudnya zaman pendurhakaan. Zaman yang mana manusia mendurhakai kedua ibu bapanya. Zaman yang mana anak-anak bermuamalah dengan ibu bapanya sebagai kolinya. Okeylah, tak ada orang lain, maklah jaga anak saya, so saya bayar kat mak. Ada orang bermuamalah macam tu, wa'ayazubillah. Kalau lah dia tak ada orang gaji kat rumah, tumpang seminggu dua nak cari orang gaji tu, okeylah. Tapi gunakan mak untuk jaga anak kita, zalim tu. Patut mak kita dah rehat dah, ibu bapa tu dah rehat dah, tak perlu dah jaga anak-anak kita. Dia dah jaga kita masa budak-budak, dia pula kena jaga cucu. Tak boleh, itu tak betul tu. Kali nak minta tolong kerana mem lari ke, tu lain lah. Minta tolong anak-anak tu, tolong jaga cucu tu. Tapi gunakan mak, bagi duit pada, mak engkau ni, bukan disebab dia jaga anak engkau kau bagi duit. Tak jaga anak pun kau tanggungjawab engkau untuk dia bagi duit. Tanggungjawab kita semua untuk kita bagi kepada ibu bapa kita. Jadi bermuamalah begitu tak kenalah dengan ibu bapa. Sebab apa? Kita wajib menghargai kedua ibu bapa. Melalui perantaraan ibu bapalah seorang itu mendapat dua nikmat besar. Kita dapat dua nikmat besar ni melalui ibu bapa kita lah. Pertama, nikmat jisim, mana lahirnya kita di dunia ini, masya Allah, dengan sebab kedua ibu bapa kita, lahirnya kita di dunia ini. Kedua, nikmat iman, maka kita lahir tu dah jadi orang Islam. Allah nikmat besar Islam dan iman ni, bukan lahir di rumah yang mana orang yang bukan Islam, non muslim, tak, lahir rumah orang Islam, Allah nikmat besar. Nikmat besar lahir di rumah orang Islam ni, nikmat besar. Dah berada di atas satu jalan yang benar. Cuma kita lah berusaha untuk mengekalkan Islam dan iman itu di dalam diri kita. Wajib kita kekalkan Islam dan nikmat iman dan Islam dalam diri kita. Tapi kita lahir-lahir itu, Allahu Akbar, rumah orang beriman, rumah keluarga Islam, rumah keluarga muslim. Jadi dua nikmat yang sangat besar yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah bagi. Wajib mentaati ibu bapa kecuali dalam perkara-perkara yang mengingkari Allah Taala. Apa ni perkara-perkara yang mengingkari Allah Taala? Tak bolehlah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq. Allah Taala kata, jangan kamu mentaati mana-mana makhluk di dalam perkara yang memaksiati Allah. Nanti kita akan belajar di hadapan nanti perkara-perkara yang mana ibu bapa menyuruh kita daripada perbuatan-perbuatan yang mana tak sepatutnya atau haram atau hukumnya di segi syariat tidak dibenarkan, maka perintah dan hukum itu tidak boleh kita taati. Nanti kita akan belajar di dalam hadapan nanti, iaitu apabila ibu bapa, hendaklah kita, Nabi kata, hendaklah kamu mentaati ibu bapa kamu walaupun dia menyuruh kamu berpisah daripada anak dan isteri kamu dan keluarga kamu dan harta kamu. Itu sentence kedua tadi, dia tidak menunjukkan makna sebenar. So kita akan jelaskan di dalam hadis yang nanti seterusnya. Jadi kefarduan iman ke atas seorang itu yakin, yakni kefarduan iman ke atas seorang itu, yakni dia mesti mengusahakan iman, dan sehingga iman yang ada dapat menghalang seseorang daripada semua perkara yang mengingkari Allah Ta'ala. Jika ibu bapa menyuruh melakukan sesuatu perbuatan harus, maka ia menjadi satu kewajipan. Jadi bila perkara itu harus yang diperintahkan oleh ibu bapa kita, dia dah menjadi satu kewajipan kita. Kita tidak boleh menyusahkan kedua ibu bapa, dan kita mesti berkhidmat kepada mereka. Jadi kedua ibu bapa kita yang telah meninggal, satu orang sahabat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, macam mana dia boleh berbakti kepada kedua ibu bapa yang telah meninggal. Dia kata ada satu ibu dia
berjanji untuk bernazar dan ibu dia tidak dapat sempurnakan nazar itu, boleh tak saya menyempurnakan nazarnya setelah dia meninggal? Nabi kata, kamu boleh lakukan bagi pihaknya. Jadi kepada kedua ibu bapa kita yang telah meninggal, kita tidak dapat berkhidmat dengan sepenuhnya, tetapi kita boleh melakukan perbuatan-perbuatan dan melakukan isalis sawab, dia panggil, membuat sesuatu perkara dengan niat untuk sampaikan pada mereka yang telah meninggal, iaitu ibu bapa. Dalam hadis ini pun, dalam ayat yang telah saya jelaskan dulu, inna salataka sakanun lahum, inna salataka sakanun lahum, ini dalam ayat ini Allah jelaskan bahawa sesungguhnya solat kamu, solat ini maksudnya doa, doa, selawat, rahmat, sesungguhnya solat kamu. Solat bukan hanya sekadar solat, maksud solat ni doa, perbuatan-perbuatan baik kamu, amalan-amalan baik kamu, sakanun lahum, doa kamu ataupun zikir azkar kamu, tahlil kamu, tahmid kamu, takbir kamu, boleh sakanun lahum, boleh memberi ketenangan mereka sewaktu berada di dalam kubur, ketenangan buat mereka. Jadi pada ibu bapa kita, pada kedua ibu bapa kita, atau mereka yang telah mendapati salah seorang telah meninggal atau kedua-duanya telah meninggal, bolehlah kita menyalurkan bantuan pada mereka dengan amalan-amalan kebaikan. Itu sebagai anak-anak yang soleh, kita menyalurkan kepada kedua ibu bapa mereka, pada kedua ibu bapa kita yang berada di dalam kubur, iaitu anak-anak yang soleh tadi, boleh menyalurkan itu. Derma, kebaikan, amalan, tahlil, tahmid, takbir, apa sahajalah perkara yang boleh menolong mereka. Sehingga ada dalam satu hadis, Nabi kata, boleh kita, satu hadis, iaitu dalam Fadail Zikir ada, iaitu kita menyedekahkan 70 ribu ucapan La Ilaha Illallah pada kedua ibu bapa kita sebagai bekalan pelindung daripada neraka. 70 ribu. Maksudnya, boleh bagi ucapan 70 ribu ni, ucapan La Ilaha Illallah ni, spesifik dia 70 ribu kepada kedua ibu bapa. Maknanya, 70 ribu ni untuk seorang lah. Tak boleh kedua-duanya, seorang. 70 ribu seorang. 70 ribu seorang. Alah, anak ada 7 beradik. Mak dah meninggal. Ayah dah meninggal. Anak 7 beradik. Baru 10 ribu seorang aja. 10 ribu seorang. Bagilah share lah 10 ribu seorang. Takkanlah 10 ribu seorang tu dalam masa setahun tak habis. Ada orang boleh berzikir dalam masa 10 ribu. Ada orang boleh berzikir La Ilaha Illallah tu pun setiap hari 10 ribu. Jadi kita takkanlah setahun tak boleh. Jadi buatlah macam tu apabila kedua ibu bapa kita telah meninggal. Jadi banyak manfaatnya lah dalam cerita tu. Satu orang tu dia ahli kasyaf. Maka dia sedang makan, dia kata, oh, aku lihat ibu bapa aku terbakar di dalam api. Maka wali tadi tu kata, tak, aku serahkan bacaan 70 ribu La Ilaha Illallah tu untuk diriku. Aku sedekahkannya secara senyap-senyap kepada ibu si pemuda tadi. Sehingga selepas itu pemuda tu berkata, Ya Allah, ibuku telah terselamat daripada api. Jadi aku yakinlah dengan kata-kata itu. Jadi kita kena yakinlah fadilat dia, kelebihan dia, mana kita tahu kita beri 70 ribu tadi manfaat dia. Dan banyaklah pengalaman-pengalaman yang saya hadapi sendirilah. Ada orang datang, dia tanya, Ustaz, dia kata, saya mimpi. Mimpi bukan satu dalil, dan mimpi bukan satu hukum dan dalil. Dia kata, Ustaz, saya mimpi ayah saya beritahu kat saya, rumah dia gelaplah dalam kubur. Rumah gelap, dia kata, sempit gelap. Saya pun jumpa satu orang, orang tu kata, bacalah 70 ribu kali Qul huwallah. Saya pun upahlah orang baca. Lepas tu dia kata, Ustaz, rumah dah besar. Tapi, rumah apa ni?
Rumah dah besar, tempat dah besar, tapi tak ada hampu lagi. Ada satu orang tu, dia dengan cucunya di Masjid Kelang tu lah, masa saya berada di Masjid Kelang, saya tengok orang tu masuk keluar, masuk keluar. Saya kata dia mungkin nak tanya saya, segan kali makcik. Lepas tu saya pun beranikan diri, saya tanya. Lepas tu dia ceritakan lah masalah tu. Saya kata, makcik cuba try 70 ribu la ilaha illallah. Dia pun tak apa, makcik buat, dia kata. Lepas tu dia jumpa saya, dia beritahu saya, ustaz terima kasih, dah ada lampu, dia kata. Dah ada lampu, dia kata. Terima kasih. Dulu gelap, besar, tak ada lampu. Lepas 70 ribu tu dia kata terima kasih, dah ada lampu, dia kata. Allahu'alam lah, kalau bohong dia, bohonglah saya. Itu pengalaman lah. Nak kat Melaka sekali, kat Melaka sekali. Dan ayah dia meninggal juga. Dia sedih betul lah. Dia sedih betul. Saya jumpa dia, saya kata kenapa. Dia pun ceritalah macam-macam kat saya. Saya kata, saya cuba la ilaha illallah ni 70 ribu. Saya cerita la ilaha illallah ni 70 ribu. Dia pun buatlah 70 ribu. Lepas tu dia kata, ustaz terima kasih, dia kata. Saya kata, kenapa? Dia kata, terima kasih, keadaan telah berubah, dia kata. Banyaklah pengalaman-pengalaman yang saya dapati. Dan itu pun pada arwah ayah saya pun saya dapati sendiri. Nah, ini cerita bila arwah ayah saya meninggal. Kita orang 7 beradik. Lepas 7 beradik sebelum lepas meninggal, saya kumpulkan semua 7 orang tu. Saya ustaz seorang, yang lain tu lawyer-lawyer semua, doktor-doktor semua. Saya kata, okay, saya je ustaz, saya pun kumpul lah. Saya anak ketujuh. Saya pun kumpul. Saya kata untuk ayah kita, kita dah buat apa yang kat dunia ni, setakat mana kita buat, kita dah buat. Tapi untuk bekalan ni, saya kata, kita kena sediakan 70 ribu. La ilaha illallah. Saya pun bagi 7 beradik. Okey, 7 beradik 10 ribu seorang. Diam lah, semua diam tau. Tak kata-kata apa-apa. Nak kata 10 ribu. Saya kata 10 ribu bukanlah berat. So, saya bagi masa 3 bulan. 10 ribu ni dalam masa 3 bulan kena habiskan. Bukan saya habis minggu. 3 bulan. Saya tahu kata kamu semua sibuk-sibuk. Mana? 3 bulan je 10 ribu ni. Sehari 200 kira lah. Sehari 200 kira lah. Tapi nak dalam masa 3 bulan 10 ribu siap. Lepas 10 bulan kita, 3 bulan kita orang kumpul. Saya tanya, siap ke? Tak siap. Ada 2,000, ada 3,000. Ya Allah, saya kata dahsyat betul lah. Semua diam je 4 minit. Saya kata, tak boleh siap lah. Kata abang saya yang lawyer, dia kata, alah, kita orang tahu dah kau siapkan. Oh, dia kata, kau harap kat aku je lah. Kau semua ni harap saya lah, saya kata. Kita orang tahu dah kau mesti siapkan tu. Saya kata, okeylah, saya dah siapkan semua. Semua saya kumpul tu nak bagi tanggungjawab aja. 70 ribu. So, saya ada ambil 70 orang anak murid, 1,000 seorang. Cukup 70 ribu. Anak murid ramai. Saya tak siap juga 70 ribu. Saya ada anak murid ramai. Saya panggil 70 orang. Okey, ustaz nak dalam masa 3 hari je 1,000 seorang. Boleh? Ustaz, satu hari kami boleh siap, dia kata. Ustaz, tak apa, ustaz bagi kamu seminggu. Ustaz nak 1,000 aja seorang. Panggil 70 orang anak murid ramai, 500 orang. Panggil 70 orang je. Nak 1,000 seorang aja. Oh, okey, dalam masa seminggu siap. Alhamdulillah, banyak kesan yang baik lah yang saya dapat. Itu pengalaman saya, wallahualam lah. Jadi untuk kedua ibu bapa kita, boleh kita lakukan untuk membalasi mereka-mereka yang telah meninggal. Ketiga, iaitu bersumpah dusta. Ketiga ialah bersumpah dusta. Pada zaman yang telah lalu, contohnya dipanggil Yamin Rumus, bersumpah dusta. Jadi dia ada sumpah dusta. Sebab itu di sini maksudnya Yamin Rumus. Yamin Rumus ni ialah kata bersumpah. Biasanya orang Melayu suka bersumpah. Suka bersumpah. Dia ada dua. Satu di sini maksud dosa besar ni, bila dipanggil Yamin Rumus, iaitu bersumpah dusta. Bersumpah dusta pada zaman yang telah lalu. Contohnya
Seorang mengatakan, demi Allah, semalam saya telah memberi seorang itu 15,000 RM, 15K RM, dia kata. Sedangkan dia tidak melakukannya. Dia bersumpah pada masa yang telah lepas, dia telah memberi sebanyak 15K RM, RM 15K pada seorang. Sedangkan dia tak bagi. Dia bersumpah, demi Allah, saya dah buat begini, begini, begini yang telah lepas. Dan dia tak buat pun. Itu dia panggil yamin rumus, iaitu bersumpah dusta pada perkara yang telah lampau. Maka ini juga termasuk dosa-dosa besar. Benda yang dia tak buat, dia sumpah, dosa besar lah. Benda yang dia, sebab sumpah ni telah kita jelaskan dahulu di dalam hadis-hadis sebelum ni, sumpah ni ialah untuk menguatkan satu perkataan. Bila bersumpah tu, dia nak kuatkan perkataan tadi. Wallah, betul saya buat. Tapi wallah tu tak sumpah pun. Dia wallahi tu baru sumpah. Telah saya kata, ceritakan dulu kan, ada satu orang kawan saya tu, dia pasang dua rumah, dia tanya, betul tak bang, abang kahwin? Dia kata, wallahu ghafurur rahim. Wah, siap sumpah lagi. Orang rumah dia tak belajar, tapi orang rumah kata, bagus suami aku sumpah. Maknanya dia tak buat dah tu. Dia bukan bersumpah tu. Dia kata Allah tu maha, maha pengampung, maha penyayang. Tapi orang rumah dia tak faham. Ha, idea juga tu kan. Orang tanya, macam mana bang, betul tak abang kahwin? Wallahu ghafurur rahim. Sedap Allah bunyi lagi tu. Ghafurur rahim. Wallahu. So dia jadi jumlah khabariah, dia tidak jadi jumlah qasmiah. Jumlah qasmiah tu wallahi, bau jumlah qasmiah, jumlah sumpah. Kalau wallahu tu dia jadi jumlah khabariah. Kalau di segi bahasa Arab lah, itu dia tak dipanggil sumpah lah. Dia wallahi tu, hi dia kena bunyi. Tapi kalau dalam bahasa Melayu, demi Allah tu cukup dah, sumpah dah. Dia memberi makna wallahi, tapi orang dia tu, dia belajar sikit, dia tak katalah demi Allah. Dia kata wallahu ghafurur rahim. Panjang lagi, ghafurur rahim lagi tambah, supaya orang yakin yang dia tu tak buat. Lepas tu saya tanya dia, bini kau percayalah kat kau? Percayalah, aku bersumpah. Tapi jangan. Oh, kalau orang-orang belajar ni, kadang-kadang kan kita orang, orang rumah tanya, betul tak bang? Oh, rumah saya tanya, saya pun kata wallah. Bang, kenapa berhenti kat wallah tu? Hi, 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 hi. Dia suruh bunyi kan. Saya kata tak boleh bunyi hi, nanti sumpah pula. Kalau hak belajar tu, dia, saya kata wallah. Hi, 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 hi. Tak boleh bunyi hi, nanti jadi sumpah. Gitu. Jadi bersumpah tadi untuk menguatkan perkataan. Untuk menguatkan perkataan. Untuk menguatkan perkataan. Jadi bila Nabi bersumpah, demi zat, demi zat yang jiwaku di dalam genggamannya. Jadi Nabi nak beritahu benda besar. Kadang-kadang sumpah tadi, kita beritahu untuk perkara yang besar supaya meyakini orang tadi. Tapi di sini ialah dia panggil salah satunya yamin rumus. Dalam riwayat yang lain, tempat yamin rumus itu ditukar kepada penyaksian dusta, syahadatul zur. Jadi penyaksian dusta. Ia juga dosa besar kerana ia boleh menyebabkan seorang yang bersalah terlepas daripada apa, terlepas dan orang yang tidak bersalah itu dihukum. Jadi satu dia panggil syahadatul zur. Jadi orang yang menjadi saksi dusta. Orang jadi saksi dusta ni, dia juga adalah berdosa besar. Syahadatul zur, dia menjadi saksi dusta, dia akan menjadi dosa-dosa besar. Bersaksi pada perkara, dia sebagai saksi, orang ambil dia sebagai saksi, maka dia kata dia bersumpah. Dia memberi saksi. Dia tak bersumpah lagi, dia memberi pengakuan. Dia berdusta di dalam pengakuan. Dia panggil syahadatul zur. Syahadah tadi. Sebab tu dia ada dalam agama, kita ada dua keadil. Adil syahadah, adil riwayah. Adil syahadah ni orang yang membuat penyaksian dalam, di dalam sesuatu dakwah, dia kena kemukakan dalil-dalilnya, saksi-saksinya. Jadi saksi. Jadi orang yang berdusta ni, dia tidak boleh jadi saksi lagi selepas itu bila dapati kesalahan.
Maknanya dia tak boleh jadi saksi lagi. Bila sabit kesalahan, dia ni pernah berdusta, maka dia tidak boleh menjadi saksi. Dia panggil syahadah tu, syahadah di dalam penyaksian, adil syahadah. Tetapi setelah dia bertaubat, setelah dia kembali kepada Allah, dan kita tengok kesan-kesan taubat dia tadi, bahawa dia telah meninggalkan penipuannya, dia tak cakap bohong dah, tak menipu dah, jadi orang baik dah. Kesan-kesan taubat tadi telah jelas pada dirinya, maka syahadahnya, iaitu penyaksiannya, boleh diterima kembali. Tetapi dalam riwayat, di dalam kita panggil, kalau dalam ilmu hadis dia panggil adil riwayah. Adil riwayah, seorang yang adil dalam meriwayatkan hadis. Apabila dia pernah berdusta di dalam, dia pernah berdusta di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia ada dua, satu berdusta di dalam percakapan, satu berdusta membohongi hadis. Maknanya yang hadis dia kata hadis, dibuat hadis palsu, kita panggil hadis palsu, hadis palsu. Maknanya hadis palsu, sebab tu Nabi kata man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang mana mendustai terhadap ke atasku, maknanya dia telah membawa hadis-hadis palsu. Macam Syiah, banyak hadis-hadis palsu dia bawa, sebiji hadis-hadis, dan dia ada satu kitab yang komplit, kitab Syiah ni, satu khazanah kitab-kitab Syiah, tapi hadis-hadis dia palsu ke semua? Hadis palsu, satu hadis, jadi satu kitab palsu. Kalau satu hadis palsu, maknanya sabit kesalahan bahawa terdapatnya pembohongan dalam riwayat, dalam hadis, dipanggil hadis palsu, pernah berlaku pada seorang rawi itu sekali seumur hidup. Maka untuk kepentingan Islam dalam meriwayatkan hadis, maka rawi itu tidak akan lagi diterima hadisnya selepas itu sampai bila-bila, walaupun dia bertaubat. Maka syahadahnya, penyaksiannya untuk hadis tidak diterima. Dan kesemua hadisnya kita rangkumkan dengan nama maudhu'. Maudhu' tu bukan hadis tu, maudhu' tu disebabkan oleh rawinya. Jadi kita kata, ni hadis maudhu' ni, ni hadis maudhu' ni. Kadang-kadang tuan-tuan tu kata, hadis tu maudhu'. Hadis tu tak maudhu'. Maudhu'nya hadis itu disebabkan oleh rawinya tadi. Sebab rawinya itu pernah bersumpah, sebab rawinya tadi pernah membohongi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kesemua hadis yang diriwayat sebelum tu atau diriwayat selepas tu, semua kita rangkumkan atas nama rawi tadi, hadisnya maudhu'. Itu sebenarnya hadis maudhu'. Bukan nafsi hadis tu, bukan matan hadis tu. Mungkin hadis tu diriwayatkan oleh orang yang sahih, maka hadis tu tak menjadi maudhu', mafhumnya itu. Kemaudhu'kan hadis itu ialah disebabkan oleh rawinya yang pernah berbohong ke atas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang yang banyak perbohongan di segi percakapan, kita panggil hadisnya mungkar. So itulah ilmu mustalah hadis yang saya muatkan dalam muka surat 1 sampai muka surat 7. Muka surat 70 tu dipanggil ilmu mustalah hadis. Di situ disebutkan sifat-sifat hadis. Kenapa hadis mungkar? Kenapa hadis maudhu'? Kenapa hadis maqtu'? Kenapa hadis muqatti'? Kenapa hadis? Dia ada 36 pembahagian hadis di situ. Semua sekali di bawah khabar wahid. Situ. Itu ilmu mustalah hadis lah tu. Jadi maksudnya orang yang pernah berdusta, kalau berdusta dalam hadis, maknanya dia buat hadis palsu, so dalam sepanjang hidup dia tak boleh jadi saksi dah, dan hadis dia pun tak diterima dah. Kecuali kalau orang tu dia berdusta di dalam percakapannya, dan setelah dia bertaubat, maka dah zahir akan taubatnya itu. Maknanya kita tengok luar, masya Allah dia bagus dah, dia berubah dah, orang tu dah berubah, berubah 360 darjah dah. Misalnya, hak zahirlah, hak batin kita tak tahu. Tapi kita manusia ni, dia bermukallaf, bergantung kepada perkara-perkara zahir. Jadi kita tengok dia, masya Allah, kat masjid dah, tak tinggal masjid dah, sembahyang jemaah,
Masya Allah dia punya baik percakapan dia, hak dalam tu kita tak tahu. Maka kita terimalah hadis tu. Maknanya orang tadi boleh diterima kembali. Sebab tu dia panggil keadilan. Itu dalam ada dua. Adalatul syahadah dan dia panggil adalatul rawi. Keadilan syahadah dalam rawi dan keadilan di dalam penyaksian. Jadi di sini salah satu daripada syahadah itu ialah syahadatul zur, iaitu mereka yang bersaksi dusta. Dalam riwayat yang lain mengatakan penyaksian dusta telah berlaku di sini. Wallahu a'lam.